Assalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kita akan mengisi masa yang penuh dengan barakah ini di waktu subuh, di mana waktu ini adalah waktu yang digunakan juga oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an sebagai tempat sumpahan karena keberkatannya. Wasubhi idza tanaffas wal fajri wa layalin 'ashr wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda aqimis salah liduluki syams ila ghasaqil lail wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Mengisi waktu dengan penuh dengan barakah ini dengan pengajian sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam yang merupakan terjemahan kepada Al-Qur'anul Karim melalui perbuatannya, melalui perkataannya. Bila Quran itu wahyu Allah yang bertulis, Rasulullah itu adalah wahyunya Allah yang menerjemahkan Al-Quran dalam bentuk perbuatan dan praktikal. Sehingga kita tidak dapat memahami Al-Quran sebagai wahyu Allah, melainkan dengan melihat perbuatan, penjelasan, penerangan yang disampaikan dan ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Quran ada perintah salat. Macam mana kita nak salat? Nabi yang menjelaskan bagaimana salat itu dilakukan. Jadi dengan demikian di dalam Al-Quran juga ada perintah melaksanakan haji. Macam mana melaksanakan haji? Daripada perbuatannya Nabi SAW yang kalau diperintahkan saja dalam Quran, walillahi ala nasi hajjul bait, bagi manusia hendaklah dia pergi melaksanakan haji. Macam mana? Pergi je, tengok ke? Macam mana praktikalnya? Melalui perbuatan baginda Rasulullah SAW. Dengan demikian mengkaji sirah, mengkaji Al-Quranul Karim, mengkaji sirah, memahami penjelasan dan penerangan Allah dalam Al-Quranul Karim, sehingga dengan demikian mempunyai hubungan kait yang rapat antara sirah Nabi dengan Al-Quran. Ilmu sirah ini adalah ilmu yang menjelaskan tentang kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam daripada awal sampai akhir, bahkan daripada sebelum kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sudah dibahaskan tentang baginda Rasulullah. Berbeza dengan ilmu hadis. Ilmu hadis itu mengkaji tentang perkataan Nabi, tentang perbuatan Nabi, tentang takrir Nabi, dan sifat khilqi Nabi atau sifat khuluqi. Ilmu hadis adalah merangkumi kepada 5. 1, perkataan Nabi. Apa Nabi kata, maka itu dikaji dalam ilmu hadis. Perbuatan Nabi, apa Nabi buat, itu kajian dalam ilmu hadis. Takrir Nabi, ya, kalau perkataan Nabi contohnya innamal amal binniyat, ya kan, kemudian iqtanim khamsan qabla khamsin, itu matannya, belum lagi ilmu mustalah hadisnya, sanadnya. Ini terkait dengan ilmu hadis. Ini hadis sahih ke, ini hadis hasan ke, ini hadis dhaif ke, ini hadis maudhu ke, ini hadis mutawatir ke. Faham dong? Nah, perbuatan Nabi. Nabi makan dengan tangan kanan, Nabi berbaring kalau tidur dengan samping badan sebelah kanan. Itu semua perbuatan
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, takrir Nabi. Ada orang berbuat sesuatu di hadapan Nabi dan Nabi diam, maka diamnya Nabi pembenaran kepada perbuatan sahabat tersebut. Diamnya Nabi sebagai pengesahan, ini namanya takrir. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang keempat, sifat khilqi. Sifat khilqi, sifat fisikal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentang janggutnya Nabi, kemudian tentang wajahnya Nabi, tentang tangannya Nabi. Nah, kemudian yang kelima adalah sifat khuluqi. Sifat akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, keberanian Nabi, sifat pemurahnya Nabi, pemaafnya Nabi, tawadhu'nya Nabi, wa hakadha. Ini merangkumi ilmu namanya ilmu hadis atau ilmu as-sunnah. Tetapi ilmu sirah ini cerita hatta Nabi, daripada Nabi sebelum lahir pun, saat Nabi dilahirkan. Jadi perbezaan tentang ilmu sirah dengan ilmu sunnah, ilmu sunnah itu diukur bermula daripada kenabiannya Nabi, sehingga perkataannya menjadi hujjah, dalil dan juga wahyu. Perbuatannya pun juga demikian, takrirnya dengan juga demikian. Tapi ilmu sirah merangkumi sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi, kelahiran Nabi, masa remajanya Nabi, masa kanak-kanaknya Nabi, bahkan cerita tentang sebelum kelahiran Nabi, bagaimana situasi di Madinah yang menunggu-nunggu kedatangan Nabi. Ini semua termasuk daripada ilmu sirah. Jadi ilmu sirah ini adalah ilmu yang mengkaji tentang kehidupan Nabi secara keseluruhan, tidak terhad kepada bermulanya kenabian Nabi menjadi Nabi, tetapi tentang Nabi Muhammad sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi, kelahirannya, saat dia dalam kandungannya, dan juga masa detik-detik kelahiran sampai wafatnya Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini ilmu sirah. Ilmu sirah ini ditulis oleh para ulama. Yang terkemuka sekali adalah Ibnu Ishaq. Walaupun penceritaan tentang Nabi itu sudah ada dalam ilmu hadis. Dalam ilmu hadis ada diceritakan tentang Nabi Muhammad SAW, hatta tentang kelahirannya. Ya kan, dalam hadis Nabi Muhammad contohnya baginda Rasulullah bersabda, ana da'watu Abi Ibrahim wa bisharatu akhi Isa. Saya ini adalah hasil daripada doa Nabi Ibrahim dan kabar gembira Nabi Isa. Maknanya sebelum Nabi dilahirkan, Nabi Ibrahim sudah berdoa agar supaya diutus di kota Mekah seorang Nabi dan seorang Rasul. Yang dimaksudkan adalah Rasulullah SAW. Ini doanya Nabi Ibrahim sebelum Nabi lahir ribuan tahun. Jadi sudah diceritakan tentang akan datangnya Nabi sebelum Nabi itu dilahirkan. Siapa yang berdoa? Nabi Ibrahim. Jadi penceritaan tentang Nabi ini daripada sebelum kelahirannya. Nabi Ibrahim pun berdoa ketika berada di Mekah. Wa bisyaratu akhi Isa, dan saya adalah kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa. Nabi Isa mengatakan kepada Bani Israel, "Mubasyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Nabi Isa memberitahukan kepada Bani Israel akan datang Nabi setelah aku, namanya Ahmad. So, dalam hal ini diceritakan juga tentang Nabi sebelum Nabi dilahirkan. Dan Nabi mengatakan, "Wa inna ummi hina waladatni." Ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya menerangi istana Busra di negeri Asyam. Menerangi istana Busra di negeri Asyam. yakni saat ibu baginda Rasulullah Siti Aminah melahirkan, cahaya itu keluar daripada rumahnya, nampak sampai istananya Busra. Busra raja Rum.
Syam dekat Damaskus itu, Damsyik. Jadi ada cahaya keluar daripada rumah Rasulullah di saat kelahiran Rasulullah, di nampak istana Busra di negeri Asyam daripada rumahnya Nabi. Yang melihat adalah ibunya Nabi. Ini penceritaan sebelum Nabi dilahirkan. Jadi penceritaan tentang sirah Nabi itu ada juga di dalam hadis-hadis Nabi Muhammad SAW, hanya tersusun dalam satu kitab. Itu katanya dikatakan orang pertama yang menyusun ilmu sirah adalah Ibnu Ishaq. Kita akan jadikan panduan dalam ilmu sirah ini kitab Fiqhus Sirah yang disusun oleh Al-Ustadz Dr. Syahid Muhammad Said bin Mulla Ramadan Al-Buti rahimahullah rahmatal abrar. Namanya Fiqhu As-Sirah. Ditulis buku ini dengan tajuk fiqh, yakni fiqh yang berarti pemahaman. Yang berarti pemahaman. Ilmu fiqh itu dikatakan ilmu fiqh karena menuntut kepada kita teliti dalam memahami. Oleh sebab itu dalam hadis baginda bersabda, man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Ya kan? Yufaqqihhu fid din. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Untuk memahami, liyatafaqahu fid din. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, maka akan diberikan pemahaman dalam agama. Buku ini bertajuk Fiqhus Sirah, pemahaman dalam sirah, supaya pembaca, pengkaji akan buku ini tidak hanya membaca sirah Nabi sebagai cerita, tetapi ingin mengambil ibrah dan hikmah pada setiap cerita. Pentingnya untuk mengambil ibrah dan hikmah pada penceritaan, dan ini ingin meniru caranya Allah di dalam Al-Quran ketika Allah bercerita, menjelaskan tentang sirah atau sejarah, tentang kisah. Laqad kana fi qasasihim ibrah. Sungguh ada pada kisah-kisah mereka pengajaran. Allah berfirman dalam Quran, memberitahukan, menceritakan tentang kisah, dan juga Allah menjelaskan kenapa Allah itu berkisah, kenapa Allah bercerita. Tujuannya adalah ibrah, supaya orang yang mendengarkan cerita Allah itu mengambil ibrah dan hikmah pada penceritaan. Dan sebaik-baik ibrah yang perlu kita ambil daripada cerita adalah cerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada pada pribadi Rasulullah teladan yang baik. Dalam kitab ini Syekh Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti ada menjelaskan kenapa buku sirah ini ditulis dan perlu dikaji, supaya seorang kalau baca sirah itu tidak hanya seronok dengar cerita, walaupun kita kalau dengar cerita itu terhibur, tapi tidak fokus pada penceritaan, sehingga kita tidak tergelincir untuk mengkaji dan belajar ilmu sirah, tapi cara untuk mempelajarinya keliru. Apa kekeliruannya? Kalau orang menjadikan ilmu sirah sekedar cerita, nanti disangka macam dongeng, macam cerita-cerita yang seronok didengar tanpa kita mengambil pengajaran dan hikmah. Tujuan ilmu sirah itu disusun adalah untuk kita meneladani daripada sirahnya Rasulullah SAW dalam kehidupan kita keseharian. Maka kata beliau, katanya, wa innamal gharadu minha, tujuan kenapa buku sirah ini ditulis, an yatasawwar al-muslim al-haqiqat al-islamiyah fi majmu'iha mutajassidatan fi hayatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mutajassidatun. Naam. Naam.
Tujuan daripada kita mengkaji sirah, kata beliau, agar supaya seorang muslim, yakni yang membaca, mengkaji ilmu sirah, itu dapat memahami hakikat Islam. Iman, Islam, akhlak, adab, muamalah, adat, apa saja yang diatur oleh Islam, itu dapat kita memahami tentang Islam yang ada pada kehidupan Rasulullah SAW. Seakan-akan ingin memberitahukan Islam itu Rasulullah, Rasulullah itu Islam. Tidak dapat orang paham Islam tanpa Rasulullah, dan tidak mungkin orang belajar Rasulullah lalu tidak kenal kepada Islam. Jadi mengkaji tentang ilmu sirah ingin memahami konsep Islam, kaidah Islam, agama Islam, prinsip Islam. Itu ada pada pribadi Nabi SAW. Sehingga mengkaji Nabi, mengkaji tentang Islam. Faham tom? Dengan demikian, seorang kalau mengkaji sirah Nabi, maka dia belajar tentang Islam, dan orang yang meneladani sirah Nabi, dia juga menerjemahkan tentang Islam. Faham dong? Ada tujuan daripada kenapa buku sirah ini ditulis. Katanya adalah untuk memahami tentang hakikat Islam pada keseluruhannya. Itu menyatu kepada kehidupan Rasulullah SAW ba'da an fahimaha mabadi' ba'da an fahimaha mabadi' wa qawaid wa ahkam mujarradatan fi dhihni. Ini hikmah atau tujuan kenapa buku sirah ini ditulis. Kemudian kata beliau mengatakan, wa idza aradna an nujazzi'a hadzal gharad wa nusannif ajza'ahu. Kalau kami ingin memberikan penjelasan secara detail, lebih terperinci tentang tujuan kenapa buku sirah ini dikaji, fa inna minal mumkin hasraha fil ahdaf at-tafsiliyah at-taliyah. Katanya, kalau ingin saya jelaskan lebih terperinci tentang kenapa buku sirah ini perlu dikaji dan difahami, maka saya boleh simpulkan dengan 4 tujuan. Atau di sini ada berapa nih? Ada 5, soafan. Ada 5 sebab kenapa ilmu sirah ini perlu dikaji, disusun, ditulis, dan juga difahami. Yang pertama, katanya untuk kita memahami hikmah belajar ilmu sirah, fahmu syakhsiyati Rasuli sallallahu alaihi wasallam an-nabawiyyah min khilali hayatihi wa dhurufihi allati 'asha fiha litta'akkud min anna Muhammadan alaihi salatu wassalam lam yakun mujarradu abqariyyin samat bihi abqariyatuhu baina qaumihi walakinnahu qabla dhalika rasulun ayyadahu Allahu biwahyin min indihi wa taufiqan min ladunnih. Kata Syekh mengatakan tujuan kita belajar ilmu sirah ini adalah untuk memahami kepribadian, syakhsiyah Nabi Muhammad SAW berlandaskan kenabiannya. Yaitu pada aspek kehidupannya, agar supaya kita memastikan bahwasanya Nabi Muhammad bukan hanya seorang intelektual, bukan hanya dikenali sebagai seorang cendekiawan, walaupun beliau seorang yang cerdik, intelektual di antara kaumnya, tetapi hendaklah memahami tentang kepribadian Nabi sebagai seorang Rasul. Tujuan pertama katanya memahami kepribadian Nabi, kalau Nabi ini adalah Nabi bukan hanya dilihat daripada aspek profesional, intelektual, cerdik,
pandai. Walaupun itu nabi cerdik, pandai, profesional, intelektual. Kenapa kita memahami nabi sebagai seorang rasul dan bukan hanya dilihat daripada aspek dia seorang yang pandai, walaupun dia pandai. Orang-orang barat, golongan orang-orang orientalis, ketika mengkaji tentang nabi, maka dikaji nabi itu daripada aspek intelektualnya, pengaruhnya, banyaknya pengikutnya, berjayanya membentuk satu negara. Ada satu buku itu yang ditulis tentang 100 tokoh di dunia. Yang menulis orang bukan Islam. Ada 100 tokoh yang berpengaruh di dunia, yang hebat. Yang pertama diletakkan nama Nabi Muhammad SAW. Penulisnya tidak beriman, tetapi penulisan itu tertumpu tentang Rasulullah pada aspek kejayaannya membangun satu community, kepimpinannya, pengaruhnya, pengikutnya. Tapi dia tidak melihat Nabi sebagai seorang Nabi dan Rasul yang mendapat wahyu dari Allah. Beza orang itu menilai Nabi sebagai seorang cerdik dengan orang yang menilai Nabi sebagai seorang Rasul. Apa bezanya? Kalau cerdik itu dan pandai atau intelektual adalah sifat yang ada pada manusia yang boleh didapat oleh manusia-manusia lain untuk menjadi seorang pandai dan seorang cerdik dengan belajar, mengkaji, berfikir. Tapi kalau Nabi, kalau Rasul, boleh orang usaha, ibadah ke, paja, kaji ke, masa depan saya nak jadi apa? Nak jadi Rasul. Tak boleh. Sebab Rasul adalah pemberian dari Allah. Rasul pilihan dari Allah. Allahu yustafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah itu memilih di antara sekian ramai malaikat dan juga Allah memilih di antara sekian ramai manusia untuk dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai nabi dan rasul. Yang kedua, orang kalau cerdik, pandai, intelektual, tapi dia sebagai manusia biasa, boleh saja dia salah. Boleh saja dia khilaf. Boleh saja dia tergelincir. Tapi Nabi tak boleh salah. Nabi tak boleh silap. Nabi tak boleh khilaf. Apa sebabnya? Sebab Allah menjaga kedudukan seorang Nabi itu daripada salah dan silap, supaya umatnya tidak menilai kepada Nabi, dia buat silap juga macam kita. Dia salah juga macam kita. So apa beza kita dengan dia? Macam apa namanya itu, siapa itu kaumnya Nabi Saleh, katanya faqalu abashara minna wahidan nattabi'uhu inna idzal lafi dhalalin wa syu'ur aulqiya dzikru alaihi min bainina bal huwa kadzdzabun asyir saya'lamuna ghadan manil kadzdzab al-asyir. Kaumnya Nabi Saleh mengatakan tentang Nabi Saleh, dia seorang je yang kita ramai ini, dia hanya seorang je. Kita yang ramai kena ikut dia ke? Sementara dia manusia macam kita. Mana yang patut diikut? Kita lebih ramai, dia seorang. Abasyara minna wahidan nattabi'uhu. Adakah seorang je ni kita kena ikut? Melihat kepada Nabi Saleh sebagai manusia, tidak melihat sebagai Nabi dan Rasul. Aulqiya dzikru alaihi min bainina. Adakah dia boleh dapat zikir, maksudnya wahyu? Kita tak dapat. Faham tom? Sehingga dengan demikian kata Syekh di sini mengatakan memahami sirah, mengkaji sirah dan Rasulullah bukan hanya melihat kepribadian Nabi daripada aspek pandai cerdiknya Nabi, tetapi melihat kepada Nabi, Rasul yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Implikasi daripada memahami ini, orang kalau memahami Nabi sebagai Nabi dan Rasul, dia dibantu dengan wahyu, dipantau oleh wahyu, dikuatkan oleh wahyu. Ada unsur bimbingan ketuhanan yang diberikan
kepada Nabi dan Rasul tersebut, sementara orang yang cerdik pandai adalah hasil kajian dan buatan manusia yang boleh menjadi seorang cerdik dengan belajar, dengan mutalaah, dengan menghafal, dengan bertafakkur. Sementara Nabi adalah satu anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa tujuan kita belajar sirah? Memahami Rasulullah SAW, kepribadiannya, bahwasanya beliau adalah Nabi dan Rasul, bukan hanya sekedar seorang yang cerdik, cendekiawan, dan juga intelektual. Faham dong? Yang kedua, apa tujuan kita belajar sirah Nabi SAW? Katanya, an yajidal insanu baina yadayhi suratan lil muthul al-a'la fi kulli sya'nin min syu'unil hayati al-fadilah kay yaj'ala minha dusturan yatamassaku bihi wa yasiru alayhi wa la rayba anna al-insana mahma bahatha an muthul a'la fi nahiyatin min nawahi al-hayah fa innahu wajidun kulla dhalika fi hayati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala a'zami ma yakunu min al-wuduhi wal kamal. Tujuan kita belajar sirah adalah untuk mendapati di hadapan kita contoh nyata jelas untuk kita teladani dalam kehidupan kita keseharian, dan kita jadikan peneladanan kita kepada orang yang kita contohi ini sebagai dasar prinsip dalam kehidupan kita daripada segala aspek kehidupan kita. Dalam kita berkeluarga, contoh kita dalam memimpin keluarga adalah Rasulullah. Dalam kita berperang, contoh kita dalam berperang adalah Rasulullah. Dalam kita berbisnis dan berniaga, contoh kita dalam berbisnis dan berniaga adalah Rasulullah SAW. Dalam kita berkawan dan bersahabat, contoh dalam kita bersahabat adalah Rasulullah SAW. Dalam kita berjiran, contoh kita adalah Rasulullah SAW. Sehingga dalam kehidupan kita keseharian, sampai cara kita makan, cara kita tidur, cara kita pakai pakaian, cara kita masuk rumah, cara kita keluar rumah, itu tidak terpisah daripada kehidupan Rasulullah SAW. Sehingga mengkaji sirah itu adalah menjadikan kehidupan kita itu mencontohi Rasulullah dalam segala aspeknya. Faham tom? Jadi mengkaji sirah bukan hanya sekedar dengar cerita, tapi apa praktikalnya dalam kehidupan kita. Nabi berkahwin kan? Semua orang berkahwin. Macam mana orang berkahwin? Ikut caranya Nabi. Nabi dalam perkahwinan itu didahului dengan merisik khitbah. Macam mana orang zaman sekarang boleh mencontohi cara khitbahnya Nabi? Faham dong? Nabi itu hidup bersama dengan istrinya dan anaknya. Macam mana Nabi terhadap istrinya? Macam mana Nabi terhadap anaknya? Nabi ada teman, macam mana kita berteman? Nabi ada jiran, macam mana kita berjiran? Dengan mencontohi semuanya kepada Rasulullah SAW. Faham dong? Jadi mengkaji sirah Nabi ini bukan hanya sekedar melihat ini Nabi dan Rasul, bukan hanya sekedar cerdik dan pandai. Dia cerdik pandai tapi dia adalah Nabi dan Rasul. Yang kedua, mengkaji sirah adalah untuk menjadikan di hadapan kita ada contoh nyata dalam segala kehidupan kita adalah Rasulullah, karena Nabi adalah manusia yang ada hubungan dengan kita melalui kehidupannya. Sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ada sebab yang kedua kenapa kita perlu untuk mengkaji sirah. Sebab yang ketiga katanya an yajidal insanu fi dirasati siratihi alaihi salatu wassalam ma yu'inuhu ala fahmil kitab ala fahmi kitabillahi ta'ala wa tadawwuqi ruhihi wa maqasidihi. إذ إن كثيرا من آيات القرآن إنما تفسرها وتجليها الأحداث التي مرت برسول الله صلى الله عليه وسلم ومواقفه منها. نعم. ومواقفه منها.
Yang ketiga, kita mengkaji sirah ini adalah untuk memahami Al-Quranul Karim melalui kisah-kisah, sejarah-sejarah, kejadian-kejadian yang terjadi di zaman Rasulullah. Contohnya, Quran ada cerita tentang, kita masa Ramadan baru-baru ini kan, kita bahas tentang apa? Tentang surat Al-Fatah. Betul tidak? Ya kan, kita bahas surat Al-Fatah. Apa surat Al-Fatah itu? Itu kan menceritakan tentang Fathu Makkah. Itu menceritakan tentang bai'atul Ridwan, Sulhul Hudaybiyah. Macam mana kita baca Quran? Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah yadullah fawqa aydihim. Orang berbaiat kepada Nabi, sesungguhnya mereka berbaiat kepada Allah. Sesungguhnya orang-orang yang berbaiat kepada baginda Rasulullah di tahta syajarah, di bawah pokok, laqad radhiyallahu, Allah telah ridha kepada para sahabat yang berbaiat kepada Rasulullah di bawah pokok. Pokok mana? Dalam peristiwa apa itu Nabi berada di bawah pokok? Untuk apa Nabi mengambil baiat? Ya kan, kalau kita baca secara sekilas ayat itu hanya memberitahukan Allah ridha kepada sahabat berbaiat kepada Nabi di bawah pokok, tanpa ada tahu detail apa sebab sahabat berbaiat kepada Nabi di bawah pokok waktu itu. Daripada mana kita tahu kalau itu bercerita tentang Nabi keluar daripada Madinah menuju ke Mekah untuk pergi umrah, lalu kemudian tak dibenarkan masuk, Nabi berunding untuk masuk ke kota Mekah, tak dibenarkan juga. Akhirnya dapat kabar orang yang diutus oleh Nabi untuk berunding ternyata dibunuh oleh kaum musyrikin. Maka Nabi marah, Nabi mengambil baiat daripada kaum muslimin untuk menuntut darahnya sahabat Nabi yang dibunuh dengan cara tidak sah dan tidak benar, untuk membela haknya orang itu. Maka Nabi mengambil baiat untuk memerangi kepada mereka, walaupun pada akhirnya berita itu tidak benarlah, sebagaimana kita bahaskan dalam surat Al-Fatah. Tapi penjelasan yang saya jelaskan tadi itu ada dalam kitab sirah, tapi ayatnya diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran. Dengan demikian kita boleh paham Quran, atau kita mengkaji sirah untuk memahami maksud Al-Quranul Karim. Allah bercerita tentang perang perang Uhud, tentang perang Badar. Laqad nasarakumullah bi Badrin wa antum adillah. Allah memberikan pertolongan kepada kamu dalam perang Badar, sementara kamu waktu itu dalam keadaan lemah. Apa itu perang Badar? Macam mana kita mau tahu perang Badar? Berapa orang yang join dengan Nabi dalam perang Badar? Siapa yang pegang bendera dalam perang Badar? Apa yang berlaku dalam perang Badar? Quran hanya memberitahukan Allah memberikan pertolongan dalam peperangan Badar. Detailnya di mana? Dalam sirah Nabi SAW. Al-Quran bercerita tentang perang Uhud atau perang Ahzab, ya kan? Penceritaannya secara global, tapi perinciannya ada dalam sirah Nabi SAW. Dengan demikian, mengkaji sirah adalah memahami maksud Al-Quranul Karim, karena tidak dapat difahami secara terperinci apa yang ditulis, apa yang diwahyukan oleh Allah dalam Al-Quran, melainkan dengan peristiwa-peristiwa yang dilalui dalam hidup Nabi SAW. Dalam Quran Allah bercerita dalam surat Al-Mujadalah, apa katanya? Laqad sami'allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Ya kan? Allah telah mendengar tentang seorang yang datang kepada Rasulullah mengadu tentang pasangannya, ya kan? Laqad sami'allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Dia mengadu kepada Nabi tentang suaminya. Tashtaki ila Allah, dan dia mengadu kepada Allah. Wallahi yasma'u tahawurakuma. Allah mendengar perbualan kamu berdua. Apa yang diperbualkan? Siapa perempuan itu? Apa yang berlaku kepada perempuan itu sehingga mengadu kepada suaminya, mengadu kepada Nabi tentang suaminya? Apa yang dibuat oleh suaminya? Nah, detail ini ada dalam sirah Nabi SAW. Falhasil ringkasnya adalah mengkaji sirah
adalah untuk memahami maksud Al-Quran. So, ada berapa sebab tadi? Ada 3. 1, memahami kepribadian Nabi sebagai Rasul. Yang kedua, untuk mengkaji sirah supaya kita melihat adanya contoh bagi kita live nyata di hadapan kita adalah sirah daripada Nabi SAW, untuk dicontohi daripada kehidupan Rasulullah, untuk kita ukur kehidupan kita dengan kehidupan Rasulullah. Yang ketiga adalah untuk memahami Al-Quran. Yang keempat katanya, an yatajamma'a ladal muslim min khilali dirasati siratihi sallallahu alaihi wasallam akbara qadrin min al-thaqafah wal ma'arif al-islamiyah as-sahihah, sawa'an ma kana minha muta'alliqan bil aqidah aw al ahkam aw al akhlaq, id la raiba anna hayatahu alaihi salatu wassalam innama hiya suratun mujassadatun nayyiratun li majmu' mabadi' al-Islam wa ahkamih. Ringkasnya adalah tujuan kita mengkaji sirah ini adalah untuk memahami rukun agama yang 3, baik itu tentang Islam, tentang iman, dan juga tentang ihsan, tentang akidah, tentang syariah, tentang akhlak. Jadi mengkaji sirah untuk memahami agama kita daripada 3 aspeknya. Memahami ilmu tauhid daripada sirah Nabi, memahami ilmu syariah dalam sirah Nabi, memahami ilmu akhlak atau ilmu tasawuf atau ilmu tazkiyah juga daripada sirah Nabi SAW. Fahimtum? Yang terakhir, yang kelima, kenapa kita perlu belajar sirah? Katanya, an yakuna ladal muallim wad da'iyah al-islami namudhaj hayyun an tara'iq at-tarbiyah wat ta'lim. Tujuan kita mengkaji sirah adalah agar supaya bagi seorang pendidik, bagi seorang muallim, bagi seorang guru, bagi seorang mursyid mempunyai contoh dalam mengirsyad, dalam mentarbiyah, dalam mengajar, dalam mendidik, pada cara Nabi dalam mengajar, dalam mengirsyad, dalam mentarbiyah, dan juga dalam mendidik. Karena Nabi diutus sebagai seorang muallim, Nabi diutus sebagai seorang murabbi. Maka bagi mana-mana muallim yang ada di atas muka bumi, yang tadi dijelaskan secara umum, tapi ini khusus kepada muallim, kepada guru, dan juga kepada orang-orang yang pada masa hadapan ingin menjadi orang alim, seperti antum semua yang hadir di sini. Belajar ilmu agama untuk menjadi orang alim, muallim, murabbi, mursyid. Siapa kita punya ikon? Siapa kita punya contoh? Siapa kita punya teladan selain daripada Rasulullah SAW? Karena beliau diutus bermula daripada kenabiannya sampai wafatnya, kerjanya mengajar dan mendidik dan juga menyampaikan. Sehingga hasilnya nampak hingga hari ini. Nah, kalau tidak ada kesan atau tidak ada nilai pada kerja tugasan mendidik dan mengajar, untuk apa Allah lantik nabinya sebagai muallim? Kesannya ilmunya sampai sekarang. Faham dong? Jadi yang kelima, kata penulis di sini mengatakan hikmah kita belajar sirah adalah untuk adanya panduan bagi guru, bagi muallim untuk mendidik anak muridnya dengan mencontohi cara Nabi SAW dalam mendidik. Faham dong? Ada seorang badui datang ke tempat Rasulullah SAW dan sholat berjamaah. Kemudian ada seorang dalam jamaah itu yang bersin, hajim. Badui itu kata, yarhamukallah, ayat dia sholat. Mana boleh dalam sholat dia bercakap? Pasal dia tak tahu. Katanya, yarhamukallah, kata badui itu. Sementara dalam sholat, sahabat pun pandang dia macam-macam.
Kata Badui itu, kata, kamu pandang-pandang aku pasal apa? Sementara dia juga dalam salat. Ini Nabi jadi imam. Akhirnya sahabat ada pukul-pukul memberi isyarat, jangan cakap. Sahabat yang lain karena paham, dia tak bercakap. Tapi ini Badui karena tak paham, tak tahu kalau dalam sholat tak boleh bercakap, dia bercakap. Selesai daripada sholat, Nabi kata, siapa tadi itu yang bercakap tuh? Anak ya Rasulullah kan. Katanya, wahai saudara Arab, ini orang kalau sembahyang tak boleh bercakap. Dia boleh membaca Quran, dia berdialog dengan Allah, dia berzikir, tak boleh bercakap dengan yang lain. Maka kata Badui itu mengatakan, ya Rasulullah, aku tak akan buat lagi. Kata Badui itu mengatakan, ketika dia cerita tentang apa yang berlaku, Nabi tak marah saya, Nabi tak tengking saya, Nabi tidak halau saya. Sifatnya mendidik itu berjaya dengan cara yang perlu kita pelajari untuk kita berjaya dalam mendidik. Supaya cara yang digunakan oleh Nabi dapat kita gunakan untuk mendidik kepada orang lain. Paham dong? Ada cara atau hikmah daripada kita mengkaji sirah Nabi Muhammad SAW. Wallahu alam. Jadi ada kesimpulannya, ada 5 hikmah orang mengkaji sirah. Yang pertama, memahami tentang kepribadian Rasulullah sebagai seorang Nabi dan Rasul. Yang kedua adalah untuk kita mendapati seseorang yang kita contohi dalam kehidupan kita keseharian. Yang ketiga adalah untuk memahami Al-Quranul Karim melalui sirah Nabi. Yang keempat adalah untuk memahami nilai agama daripada 3 aspeknya, Islam, iman, dan ihsan, melalui sirah Nabi SAW. Yang terakhir adalah untuk belajar konsep pendidikan dan tarbiyah daripada sirah Nabi yang mendidik kepada umatnya. Faham tom? So kita akan bahas pada pertemuan yang akan datang tajuk-tajuk yang lain daripada kitab Fiqhus Sirah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita petunjuk dalam mengkaji sirah Nabi SAW. Dan yang terakhir, buah daripada hikmah kita mengkaji sirah adalah untuk meraih rasa cinta kepada Nabi SAW. Mudah-mudahan Allah SWT anugerahkan cinta kepada Rasulullah, ta'zim kepada Rasulullah, dan juga penghayatan dalam kehidupan Rasulullah, serta mengamalkan apa yang kita fahami daripada kehidupan tersebut dalam kehidupan kita. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة ولحظة خطرة وطرفة يطرف بها أهل السماوات والأرض وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان قدم ملائكة بين يدي ذلك كله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الذي يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم وأنا أشهد بما شهد الله به وأشهد الله على ذلك وأستودع الله هذه الشهادة وهي اللي عند الله وديعة أسأله حفظها حتى يتوفاني عليها إن الدين عند الله الإسلام قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء تنزل الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمنا فارحمنا رحمة تغني بها عن رحمة من سواك اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر وتوفنا على طاعتك والجهاد في سبيلك بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله